Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat sejahtera Saya Aida Nayan. Anda masih lagi dengan program Skop Di mana ini adalah satu tempat yang anda boleh tahu Lokasi-lokasi menarik di Selangor Sebab apa? Tema Skop kali ini kita bawakan Sempena Tahun Melawat Selangor 2025 Dengan tagline-nya Surprising Selangor atau Selangor kan ada Ha, So pada anda kan, biasa kalau kita nak pergi melancong ke mana-mana, biasa kita akan tengok review dari pelancong-pelancong kan tapi sebenarnya tu tak cukup ha, jadi untuk skop kali ini kita bawakan Ahli Dewan uh, Negeri Selangor sendiri ha, untuk kongsikan apakah tempat-tempat menarik yang ada di lokasi di bawah pimpinan mereka jadi untuk uh, skop kali ini, kita bawakan uh, Ahli Dewan Negeri Bukit Gasing ha, iaitu wajib YB Rajif Rishakaran untuk kongsikan tentang apakah yang ada bukan sahaja di Bukit Gasing tapi di Petaling sebab daun Bukit Gasing berada di bawah Petaling. Alright. Terima kasih YB kerana sudi bersama dengan kami. Terima kasih menjemput saya. Hai semua, saya Rajif, saya ADUN Bukit Gasing yang terletak di Petaling Jaya. Yeah. Jadi memang dialu-alukan semua orang untuk lawat Kawasan Petaling Jaya. Okey, baik. Untuk itu, YB, permulaannya kita nak tahu apakah keunikan-keunikan yang ada di Petaling Jaya ini? I think mungkin yang paling menarik di Petaling Jaya ialah pilihan makanan yang cukup luas dan cukup sedap dan cukup menarik. Uh, kalau pergi mana-mana laman foodie, uh, ke internet, Instagram, KL Foodie dan sebagainya... Kamu boleh cari banyak pilihan makanan di Petaling Jaya. Kalau datang tiga malam, duduk di PJ ini, tak henti-henti boleh cari makanan best. So, uh, saya rasa itulah antara tarikan yang terbesar di Petaling Jaya. Oh, makanannya lah. Makanan. Bagi akan, recommend makanan lah. Okey, selain rake. daripada makanan... Mungkin tempat juga lah, mungkin beberapa tempat yang hmm. ada yang ter, yang lalu pada YB ini hmm. untuk dikongsikan dengan penonton yang yang boleh orang luar datang kalau Alright. pergi ke Petaling. Okay, so mungkin satu lagi tanyaan yang mungkin tak difikirkan oleh ramai orang hmm. ialah di Petaling Jaya boleh katakan hampir semua jenama kereta ada showroom dia wow so, kalau kita tengok baru-baru ini kan ada banyak kereta elektrik jenama baru yang mm -hmm. masuk Malaysia Ber mungkin lebih daripada 10 jenama baru yang masuk Malaysia tapi kalau datang ke Petaling Jaya ini ini satu peluang untuk test drive semua uh, <laughs> kalau, kalau mungkin di banyak tempat di Malaysia mereka belum lagi buka cawangan mm -hmm. dia kan maklumlah untuk jenama baru ini dia akan ambil masa untuk Uh, berkembang. Uh, jenama besar macam Proton, Perodua, Honda, Toyota di seluruh Malaysia dia ada cawangan dia tapi uh -huh. banyak jenama tak ada di seluruh Malaysia. Yeah. Uh, tapi datang Petaling Jaya ni cukup banyak pilihan. Nak kereta second hand pun custom tu yang terbesar ni ni. KJ. Ha betul. Ha tu uh, kan. So uh -huh. nak tengok kereta kereta used car ni pun datang PJ banyak pilihan yang yang boleh lihat. So nak nak test drive uh, so so sebelum beli kereta kat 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 mana-mana uh, tempat yang kamu berada ini kalau datang PJ ni 3 hari 2 malam mm -mm. ataupun 2 hari 1 malam pun cukup at least sambil-sambil test drive uh, boleh test kita punya kafe-kafe, kita punya restoran-restoran Uh, ini jawapan yang baru sebenarnya saya dapat daripada uh, Dun yes. uh, di kawasan Selangor Saya cuba berikan satu perspektif yang unik Ya yeah, betul sebenarnya uh, bukan semua orang datang untuk lihat-lihat pemandangan kan Kadang-kadang yeah. ada juga orang datang untuk uh, perkara lain uh, yes. Itu salah satu juga uh, cara untuk menarik pelancong dari luar Okay hmm. YB bercakap tentang uh, menarik uh, pelancong dari yeah. luar kan Pelancongan dari dalam dan juga luar negara ataupun uh, luar daripada negeri Selangor sendiri Okay bukit gasing ni kita uh, maaf Petaling Jaya ni kita tahu um, ada kawasan bandar dan hmm. ada juga kawasan hijau-hijau dan hmm. macam uh, YB kongsikan tadi ada juga makanan-makanan. Hmm. Jadi macam mana uh, YB melihat potensi Petaling Jaya untuk hmm. uh, dibangunkan uh, dan di um, naik taraf atau sebagainya untuk dijadikan sebagai salah satu tempat pelancongan? Ah uh, pada pada pandangan saya, I think hmm. memang Petaling Jaya ini agak strategik sebab dia di tengah-tengah Lembah Kelang. Hmm. Uh, KL di sebelah dia, Subang Jaya. Antara Kelang hingga ke Kajang, hingga ke Rawang di atas. Uh, Petaling Jaya di tengah kesemuanya. Hmm. Uh, infrastruktur untuk pelancong ini, penting hotel, hmm. Airbnb. Pilihan dia cukup luas. Hmm. Nak hotel 5 star, banyak juga. Hmm. Kalau nak yang 3 star ini, nak, nak lebih mampu milik pun cukup banyak. Nak Airbnb, pun banyak Airbnb pun banyak jenis yang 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 budget pun ada yang special pun ada hmm. yang besar pun ada yang mewah pun ada so tak kisahlah apa budget kamu hmm. pasti boleh cari satu penginapan yang cukup menarik jadi hmm. mungkin tak datang ke petaling jaya saja nak pergi ke seluruh uh, selangor hmm. ataupun seluruh lembah kelang hmm so berpusatlah di Petaling Jaya ni senang. Ah kalau pengangkutan, kalau ada kereta tak ada masalah. Parking tu cukup senang di Petaling Jaya. Mungkin nak parking kat Bukit Bintang kat KL ni lebih susah tapi kat PJ ni lebih senang. Aa, tapi kalau tak bawa kereta pun pengangkutan awam pun agak sempurna di PJ kalau nak berbanding tempat lain. Aa, jadi saya rasa bagi kemudahan pelancong ni kena kena pilih satu tempat untuk berpusat kan untuk hmm. untuk menginap. Aa, ini kelebihan PJ. Datanglah PJ so kalau nak datang jangan risaulah mungkin dari hmm. luar tak nak bawa kereta bawa kenderaan um, ha. mungkin gunakan pengangkutan awam boleh. sampai sini boleh bawa naik kereta api ha. naik bas kapal terbang datang tak apa pengangkutan awam yeah. pun cukup banyak hmm. cukup luas uh, dan tak payah risau tak perlu uh, nak fikir okey saya kena sewa kereta ataupun saya kena pandu kereta saya ke ke, untuk datang untuk melancong kali ini Ya yeah, betul uh. Tapi uh, secara jujurnya YB yeah. Saya pun antara yang selalu menginap Di hotel di Petaling Jaya Okey okay. <laughs> eh, Bagus-bagus <laughs> Banyak pilihan Yes memang banyak pilihan Okey uh, YB kita nak tahu juga kan Mungkin uh, YB uh, dah lama menjaga hmm. uh, Petaling Jaya kan hmm. uh, Di Bukit Gasing juga uh, Mungkin boleh kongsikan uh, Satu dua tempat yang memang Kalau orang datang Petaling Jaya ni Wajib dilawati saya rasa tadi saya cakap pasal restoran uh -huh. cubalah yang makanan banana leaf makanan oh. uh, India uh, banana leaf uh, banyak sangat restoran tetapi mungkinlah disebabkan persaingan yang cukup tinggi uh -huh. dan uh, rasa apa ini cita rasa penduduk petaling jaya yang standard dia pun tinggi uh -huh. yang kat PJ ni semua best. Ha. Yang yang tak best tu dia tak boleh hidup lebih 6 bulan dia akan tutup kedai. <laughs> yang so yang yang ada kat PJ ni semua best. Ha, ha kalau uh, YB... so itulah mungkin yang yang nombor satu lah. Oh, ha, YB <laughs> sendiri suka makan apa kalau dekat PJ? Okey, so kalau banana leaf untuk saya pilihan saya acah. Curry House dekat SS2. Ah ha, itu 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 saya punya rekomendasi. Okey eh, boleh boleh selalu nampak eh, setiap minggu. Eh, tak, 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 tak. Kita kena kontrol juga. <laughs> <laughs> kena jaga badan sikit. Okey. <laughs> <laughs> Okey, uh, tadi YB uh, kongsikan uh, tentang uh, penginapan kan mm. dan pengangkutan dan kita mm. nak tahu juga apa antara yang telah diusahakan mm. uh, di Petaling Jaya ini mm. uh, dari segi fasilitinya mungkin mm. yang sudah dilakukan mm. uh, dan juga sedang dirancang untuk dilakukan mm. untuk tambah baik. Penambahbaikan tu adalah terusan I think boleh uh, katakan uh, infrastruktur untuk berjalan kaki adalah satu perkara yang uh, uh, kerap ditambah baik dalam hmm. uh, 10 tahun yang lepas dan hmm. akan terus akan ditambah baik secara berterusan setiap hmm. tahun. Uh, ini memberi satu keselesaan kepada mereka yang nak berjalan kaki, hmm. uh, mereka yang pakai pengangkutan awam hmm. uh, dan juga mereka yang nak berbasikal. Ya. Yeah. Uh, jadi uh, ini mungkin satu impact yang besar. I think pembangunan berterusan dari segi rumah-rumah baru, kondominium baru, uh, uh, pejabat komersial baru dan sebagainya itu memang berterusan. Hmm. Uh, dan I think dari segi uh, sektor hartanah dia memang memang pesat membangun. Hmm. Hmm. Jadi akan uh, mengaktifkan semula lah mungkin okay. uh, mereka yang berada di Petaling Jaya ini untuk lebih banyak berjalan kaki. Ya, oh, ya. Yeah. Ah, okay. Ini adalah memang perlu ya yeah. itu juga adalah antara saranan yang kita dapat lihat sekarang yeah. ya oh, yeah. <laughs> okey baik yb um, apa lagi harapan yb selain daripada mungkin membangunkan uh, sektor apa orang kata penginapan mm. dan uh, pengangkutan kan mm. apa lagi harapan yb untuk memastikan supaya uh, petaling Jaya ini menjadi salah satu tempat yang akan Menjadi tumpuan kepada orang luar dan juga hmm. dari dalam juga I think uh, sokongan yang kami bagi kepada Perniagaan, usahawan, startup hmm. Ini adalah penting dan harus berterusan uh, uh, Saya rasa Petaling Jaya adalah antara tempat uh, Yang bagus untuk uh, syarikat memulakan Perniagaan mereka kan, hmm. uh, Terutamanya yang berteknologi tinggi okay. uh, So di, di kawasan sini uh, Pertama dia, dia infrastruktur dia lengkap Uh, infrastruktur dari segi internet dari segi pengangkutan awam hmm. uh, uh, dia tak, tak ada masalah dia, dia cukup lengkap dan antara yang terbaik di negara ini uh, dan juga uh, akses kepada uh, pekerja hmm. uh, juga tinggi di sini uh, jadi ini adalah uh, tempat yang bagus untuk usahawan bermula uh, dan saya memberi galakan kepada rakyat Malaysia untuk uh, memilih Petaling Jaya sebagai tempat untuk mulakan peniagaan dia. Maklumlah, peniagaan masjid Grab pun lahir di PJ oh, dan tumbuh yeah. daripada PJ. Mm -hmm. Ya. Dan masih mm -hmm. mempunyai banyak pejabat di PJ. Ah, oh, hmm. jadi kita boleh katakan uh, PJ ni adalah antara salah satu tempat uh, usahawan dilahirkan. Hmm, uh, yeah. selain daripada menjadi uh, tempat tumpuan juga kepada orang luar yang mungkin nak test drive kereta-kereta oh, ah, yes. berjenama kan? Yeah. Mungkin saya pun akan pergi satu hari nanti nak test uh, kereta apa yang antaranya Volvo. Ah, ah. Volvo pun <laughs> Volvo, uh, BYD Ah BYD sekarang yang hot BYD. Ah okey so nanti kau nak Tapi kalau semua kereta saya... elektrik pun agak hot juga sekarang. <laughs> okey. Yeah, okay. right. okay, baik uh, sebenarnya banyak lagi nak tanya right. tapi itulah masa mencemburui okay. kan YB kan. Jadi uh, untuk menutup kita punya episod kali ini, uh, YB kita berikan uh, peluang kepada YB untuk mengajak lagi ramai orang dari dalam dan juga luar daripada Petaling Jaya ini untuk sama-sama datang ke Petaling Jaya. Alright. Tak kisahlah untuk melancung dan sebagainya. Silakan YB. Alright, so uh, kepada semua uh, penonton, you're most welcome. Dipersilakan datang ke Petaling Jaya. Jadikan dia sebagai titik permulaan untuk melawati Lembah Kelang ringkas eh. Yes. <laughs> ringkas. terima kasih. Ha ah, ha, ringkas tapi pastikan anda datang macam-macam sebenarnya. Bukan sahaja kalau kita kata a uh, YB ni menjaga a uh, Dun Bukit Gasing tapi sebenarnya bukan Bukit Gasing je yang ada kat Petaling Jaya ni, macam-macam yang macam YB kongsikan hmm. tadi, lokasi yang mungkin kita tak pernah tahu tapi lepas YB dah kongsikan Uh, kita dah tahu. Jadi ini apa uh, Taling Jaya akan menjadi salah satu bukit uh, bucket list kan ya, ya. Uh, yang kita perlu tik kan satu hari nanti. Baik. Uh, itu sahaja perkongsian scope untuk episod kali ini. Terima kasih sekali Baik. lagi Sama -sama. YB Tun sudi berkongsi dengan kami dan juga penonton scope dan uh, untuk itu saya mengundurkan diri. Saya Aida Nayan. Assalamualaikum. Macam biasa, nak melancong kat mana? Selangor kan ada.